Sijil halal JAKIM bukan sahaja diiktiraf di Malaysia, malah di peringkat antarabangsa. Pengerusi Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia MATRED, Datuk Sri Rizal Merikanaina Amerika berkata, sijil halal tersebut diiktiraf 86 badan pensijilan seluruh dunia. Ia termasuk negara-negara seperti di Eropah, UK, you ada di kata Lithuania, Poland, even di Peru, di Chile, di Brazil, Australia, New Zealand. So 86 ini menyebabkan kata keupayaan barang-barang yang mendapat certification daripada JAKIM diterima dengan baik. Kerana proses penilaian yang dilakukan oleh JAKIM very very stringent. Bukan hanya barang, the finished product tu kena halal, ingredient kena halal, proses kena halal, masuk logistik, you cannot go into. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Pameran Halal Antarabangsa Malaysia MIHAS 2024 di Pusat Pameran dan Dagangan Antarabangsa Malaysia MITEC, Kuala Lumpur.